Okso. Sushi ho. Yoi. Eish. Ei. Sam. Chi. Go. Ok. Hich. Hach. Ku. Chu. Eish. Ei. Sam. Chi. O. Ok. Hich. Hach. Ku. Chu. Eish. Ei. Sam. Chi. Go. Ok. Eish. Hach. Ku. Chu. Eish. Ei. Sam. Chi. Go. Ok. Eish. Hach. Ku. Chu. Eish. Ei. Sam. Chi. Go. Ok. Eish. Hach. Ku. Chu. Now, that's right.